saya Puan Cikgu Fauzia binti Ahmad selaku penolong kanan pentadbiran Sekolah Menengah Syed Muhammad Al-Bukhari. Untuk makluman, calon sekolah ini terdiri daripada dua kategori lah. Satu aliran perdana yang terdiri daripada pelajar-pelajar normal. Bilangan lebih kurang 157 orang. Sementara daripada pendidikan khas, di mana kami ada pelajar-pelajar yang cacat pendengaran seramai 7 orang. Jadi menjadikan jumlah calon SPM pada tahun ini ialah 164 orang. Di pihak sekolah, persiapan untuk calon-calon yang mengambil periksaan terbagi kepada dua pusat. Pertama ialah calon sekolah dan yang kedua ialah calon persendirian. Kami cuba untuk mencapai peratus lulus sebanyak 74.39 yang kita targetkan dan KPI ataupun grade purata sekolah sebanyak 4.16.